Hai, bertemu lagi kita dalam rancangan masakan daripada Nizan Asad, YouTube channel Nizan Asad. So, hari ni abang nak kongsi satu lagi resepi bihun goreng. So, bihun goreng ni popular juga di kalangan keluarga-keluarga. So, hari ni abang nak kongsikan resepi bihun goreng tom yam. So, bihun goreng tom yam ni bahan-bahan dia sangat asas. Memang senang sangat, simple sangat. Abang nak beritahu resipi dia lah. So bahan-bahannya adalah bihun goreng, bihun yang telah direndam dengan air panas, air suam. Bawang merah 2 biji, bawang putih 3 ulas, cube ikan bilis. Paste tom yam ni. So paste tom yam ni ada banyak di pasaran, terpulang berapa banyak yang anda perlukan. Satu sudu boleh, dua sudu boleh. Parutan carrot satu batang ya. Cili merah yang telah dihiris. Telur 2 biji. Dan yang terakhir adalah daun kucai. So sebelum abang mula untuk masak, so kita akan blend lah bawang putih, bawang merah dan cube ikan bilis. Abang dah blend dah bawang. Okey, kita dah boleh mula masak. So, kita panaskan kuali. So masukkan minyak 3 sudu. Isi ayam atau dada ayam ya. So, sebab kita buat mihon tom yam, so kalau ada isi tu lagi sedap kan. Okey, pastikan minyak panas. So, kita tumis bahan yang kita blend tadi. Okey, kita tumis sehingga garing ya. So, bila dah garing nanti kita akan masukkan ayam. Okay, baiklah, ada satu lagi bahan yang abang nak tambah iaitu serai ya. Okey, bawang kita dah makin garing ya. So, kita masukkan irisan ayam. Ayam kita dah masak. So, sekarang kita masukkan cili dan irisan serai. Masukkan sekali carrot. Paste tom yam. Daun. So, kita masukkan lagi daun kucai pula eh. Kita daun. Okey, untuk bihun tom yam kali ni abang akan masukkan telur terlebih dahulu sebelum abang masukkan bihun. Dia ada masak sikit sebelum kita kacau.
Okey, kemudian kita masukkan tomato eh. Gaul. Okey, dah sebati. Kita terus masukkan bihun. Bihun goreng tom yum kita dah masak. Abang dah boleh angkatlah. Hidang. Dah anda semua. Ini dia mihun goreng tom yum, simple eh. So, pada anda yang nak cuba, abang akan sertakan sekali dengan resepinya di bawah description. So, sebelum abang akhiri video abang kali ini, abang mohon anda like, subscribe dan share supaya ada lagi banyak resepi yang abang akan kongsi. Jangan lupa tekan butang loceng ya. So, supaya anda tak akan terlepas setiap resepi yang abang kongsikan. Sekian dulu daripada abang. Semoga kita jumpa lagi di lain resepi. Assalamualaikum. Bye.